jadi mahal ni, mahal tak kalau beli kedai makmum. Dia kata kat kawan dia dulu, kawan dia besok pergi jumpa kelas dengan Ustaz Adik, baju kotor ni. Kau suka baju hang kau baju aku. Dia marah. Dia marah. Jadi adik-adik kalau ada sifat macam ni, okay, saya yakin tak ada. Tapi kalau ada sifat macam ni, kita kena berhati-hati. Sebab ada satu cerita nak membukti, nak menggambarkan kepada kita azab yang berlaku pada orang ini. Tak gila saya cakap. Yang kedua tu, bila kita melihat saudara-saudara kita dilakukan sebegitu, kita tidak ada perasaan apa-apa kan? Bila tak ada perasaan apa-apa, kita perlu bermuhasabah tadi diri kita. Kita merasakan, kita rasa kita ni aman, kita rasa kita ni benar, kita mengata dekat kawan-kawan kita. Bersyukurnya kita tidak diuji oleh Allah dengan ujian macam tu. Bersyukurnya kita tidak diuji oleh Allah dengan ujian peperangan, ujian permusuhan, ujian penindasan, ujian kemiskinan. Akan tetapi wahai anak-anak dan Allah Ta'ala rahmati, ketahuilah olehmu semua bahawa sekarang kita sedang diuji oleh satu penyakit yang sangat berbahaya. Penyakit ini menyebabkan kita tidak boleh lena, tak boleh tidur lena. Kita tidak boleh tidur lena. Adik-adik, saya cakap setengah jam lagi ya. Lama ya? Boleh sikit lah. Jadi tolong tak saya cakap. Tolong Ustaz. Saya kalau nak cakap tak salah. Banyak masa dekat selama kan. Jadi saya cakap sikit. Jadi kita diuji dengan satu benda ni, iaitu kita diuji dengan keamanan dan kesenangan menyebabkan kita jauh daripada Allah. Itu ujian yang paling besar mereka. Mereka di Syria bila mana ingin berperang, bila mana ingin dibunuh, mereka mengatakan Allahu Ahad, Allah yang Maha Esa. Ketika mana mereka lapar, mereka sakit, mereka susah, mereka berdoa kepada Allah, Allahumma anzurna bin nazatir rahmah. Wahai Allah, lihatlah kami dengan penglihatan rahmat daripada-Mu. Tapi kita yang mengaku kita ni senang, yang mengaku kita ni aman, bila mana kita senang, kita aman, kita melupakan diri kita daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah bahawasanya ini adalah bala sebesar-besar bala. Bala sebesar-besar bala. Kita jauh diri kita daripada Allah. Kita lupa bahawasanya mengatakan Allah Ta'ala telah memberi rezeki kepada kita, memberi kejayaan kepada kita, memberi kesihatan yang baik kepada kita, memberi kemenangan kejayaan kepada kita. Kita lupa bahawasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan dan mentakdirkan kebaikan, keamanan, kejayaan, kemenangan buat kita, ibu bapa kita, kaum keluarga kita, guru-guru kita. Kita lupa semua itu kerana kita mengantarkan kita sudah senang dan selesa. Betul ya? Jadi betul tak, ini ujian yang paling besar, ini penyakit yang paling besar. Jadi anak-anak, kita lupa bahawasanya hidup kita ni terlalu singkat. Hidup kita ni hanyalah sebagai musafir. Hidup kita ni adalah sebagai seorang yang hanya berdagang di siang hari dan tidur di malam hari. Kita lupa bahawasanya kita ini yang berdiri hari ini, yang masih boleh makan dan minum hari ini, yang masih menulis, masih mampu menulis, masih mampu belajar hari ini, satu masa dan satu ketika, wahai adik-adikku semua, kita semua akan dicabut roh kita untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lupa bahawasanya hanya kita mempunyai kaki yang mampu untuk berjalan, kaki yang mampu untuk bermain bola sepak, kaki yang mampu untuk pergi bekerja, untuk pergi belajar. Bahawasanya satu hari nanti pasti kaki kita itu akan menjadi kaki. Kita lupa bahawasanya mata kita yang melihat segala-galanya yang Allah berikan kepada kita, maka kita akan memandang anugerah Allah kepada kita. Bahawasanya satu hari nanti pasti mata kita tidak mampu melihat apa-apa pun. Di saat itu, wahai adik-adikku semua, kita semua diambil oleh Allah, kita semua dikembalikan oleh Allah, lalu kita dimandikan oleh kaum keluarga kita yang terdekat. Di saat itu sekiranya sabun masuk ke dalam mata kita, pedih dan sebagainya,
kita tidak mampu berbuat apa-apa, walaupun ketika itu mata masih ada pada diri kita. Di saat itu orang kampung, saudara mara kita, ayah ibu kita yang menghiangkan kita, lalu mengkafankan kita dalam kain putih yang sedang ditenun ketika ini, yang sedang dijahit ketika ini, kita masih mampu bergembira dan masih mampu tersenyum, sedangkan kain kafan kita sedang ditenun oleh mereka pembuat kain. Di saat itu, wahai anak-anakku yang dirahmati oleh Allah, kita dikafankan oleh keluarga kita, lalu keluarga kita menangisi kita. Kita melihat mereka semua dalam keadaan kita tidak mampu bicara apa-apa pun, dan sekalipun kita tidak mampu untuk mengatakan apa-apa. Dan diusulnya kerana kita, jenazah kita dan dipertemukan di liang lahat, lalu diturunkan ke dalam liang lahat, lalu dipusingkan, dipalingkan wajah kita yang sujud kepada Allah di muka bumi Allah ini untuk diciumkan ke dinding tanah liang lahat. Di saat itu, siapakah yang mampu menolong kita? Siapakah yang mampu untuk menembus segala dosa-dosa kita? Siapakah yang mampu untuk menyelamatkan mata kita yang pernah memandang akan perkara yang haram? Siapakah ketika itu yang mampu untuk menyelamatkan hati kita, pendirian kita, akal kita daripada memikirkan perkara yang haram? Di saat itu bukan orang lain, wahai anak-anakku, akan tetapi orang yang kita kenal, orang yang kita cinta, orang yang kita sayang. Bahkan ada antara kita, ayah kita sendiri yang akan mencari tanah dan menanam kita di dalam tanah. Di saat itu, siapakah yang mampu menyelamatkan kita? Di saat itu bukan orang lain, wahai anak-anakku, ibu kita dan kakak kita, adik kita dan isteri kita yang akan mentargetkan kita di saat itu, yang akan mengatakan kepada kita, wahai Abdul Aziz bin Hasim, bahawasanya Islam itu benar, bahawasanya mati itu benar, dan bahawasanya mungkar dan nakir itu benar. Wahai hamba Allah yang bernama Abdul Aziz, bahawasanya sebentar nanti akan datang kepadamu dua orang malaikat yang bermuka bengis, akan tetapi jangan takut kepadanya, kerana dia juga hamba sepertimu dan makhluk sepertimu. Akan tanya kepada engkau, wahai hamba Allah, ma rabbuka, siapakah Tuhanmu? Wa man nabiyuka, siapakah nabimu? Wa ma dinuka, dan apakah agamamu? Maka ditalkin dan diajarkan kepada kita oleh keluarga kita tadi. Jawablah dengan tenang bahawa Allah Tuhan kami, Muhammad Nabi kami, dan Islam agama kami. Tetapi anak-anakku, persoalan yang saya berikan sekarang ini bukan yang sama dengan soalan yang akan diajukan pada hari Yaumul Barzakh. Di saat itu hadirnya malaikat yang mukanya kata ulama, sekiranya dia senyum maka kita akan bergembira, tapi sekiranya dia muka bengis maka hancur terus tulang belah kita. Alhamdulillah. Dan di saat itu, wahai anak-anakku yang dirahmati oleh Allah, kita dikembalikan kepada Allah. Di dalam itu hanya ada dua jalan, sama ada surga maupun nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Dengarlah wahai baik-baik, wahai anak-anakku semua. Di dalam neraka Allah itu terdapatnya satu perkara, yaitu air yang diletakkan oleh Allah terlalu panas dan panas dan panas. Sekiranya di muka bumi Allah ini kita menjadikan telinga kita untuk mendengar segala kemaksiatan, lagu-lagu yang melalaikan, bunyi musik yang menggairahkan nafsu syahwat kita, maka di saat itu kita akan disiramkan dan dicurahkan dengan air panas yang menggelegar ketika itu. Lalu siapakah yang masih mampu untuk selamatkan kita? Di dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala itu ada satu daripada besi-besi yang dicipta oleh Allah, lalu dipanggang dan dibakarnya besi itu panas sepanas-panasnya. Lalu sekiranya di muka bumi Allah kita menjadikan lisan, lidah, mulut kita untuk mengumpat, untuk memfitnah, untuk mencaci, untuk memaki, untuk menuduh sahabat-sahabat kita, kaum keluarga kita, guru-guru kita, maka lisan kita itu akan dicucukkan daripada besi-besi yang panas. Lalu siapakah yang mampu selamatkan kita?
Dan dalam neraka Allah itu adanya sungai, adanya air yang mengalir daripadanya, bara-bara api yang panas melegak berasap di saat itu. Lalu ditanyakan kepada kita, wahai adik-adikku yang dirahmati oleh Allah, malaikat bertanya kepada kita, ma salakakum fi saqar, apakah yang menyebabkan engkau masuk ke dalam neraka Allah ini, wahai hamba Allah? Lalu kita menyatakan kepada malaikat, qalu lam naku minal musallin, kerana aku bukan daripada kalangan hamba-hamba yang menunaikan salat kepada Allah. Lalu kita dibuka dan disiramkan dengan air yang panas itu, kita direjamkan dalam api yang panas dan membakar itu, kita dibakar oleh Allah, kita dibakar oleh malaikatnya Allah. Lalu kita dihidupkan kembali dan dibakarkan kembali, dihidupkan kembali dan dibakarkan kembali. Lalu siapakah di saat itu yang mampu selamatkan kita, wahai adik-adikku yang dirahmati oleh Allah? Dan diceritakan oleh baginda Nabi kepada kita bahawasanya dalam neraka Allah itu ada satu binatang yang bernama ular. Ular ini sekiranya menghembus bisa dari muka bumi ini, maka akan terbakarlah seluruh dunia ini. Lalu siapakah yang mampu selamatkan kita di saat itu? Begitu juga sekiranya kita diberi nikmat oleh Allah, kita diberi kemenangan oleh Allah, kejayaan oleh Allah untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala, bahawasanya dalam surga itu terdapatnya nikmat daripada segala nikmat, yang mana mengalirnya di bawah surga itu daripada dua sungai susu dan madu. Lalu diberi pilihan dan diberi amaran kepada kita, minumlah daripada kedua-duanya, kerana kamu sedang menikmati nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Wahai adik-adikku, sekiranya ingin menikmati susu dan madu itu, maka jadilah payahlah di muka bumi Allah, bermujahadahlah di muka bumi Allah, bermuhasabahlah di muka bumi Allah, senantiasa mengisafi, mengingati dosa-dosa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu bagaimana di surga itu diceritakan kepada kita, tidak ada lagi najis kecil maupun besar, semuanya terdengar sebagai wangian-wangian di dalam surga. Diceritakan juga kepada kita, wahai adik-adikku yang dirahmati oleh Allah, barang siapa di antara orang-orang lelaki yang bermuda, lalu mereka ini mati di jalan Allah, mati sebagai seorang penuntut ilmu, mati sebagai seorang yang berjuang di jalan Allah, mati sebagai seorang suami yang baik dan soleh, maka di dunia dan maka di akhirat nanti Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberikan kepada mereka gadis-gadis rupawan, bidadari-bidadari yang cantik untuk menjadikan istri-istri mereka. Ini memang menyeronokkan, tetapi susah untuk dilakukan di muka bumi Allah. Cantiknya bidadari di surga itu, wahai anak-anak sekalian, dikatakan oleh Al-Imam Ghazali dalam kitab Riyadhul Jannah, bahawasanya sekiranya dan seandainya bidadari-bidadari surga menunjukkan jari telunjuknya melalui pintu langit sana, maka seluruh lelaki-lelaki di muka bumi Allah ini akan menjadi gila. Kecantikan yang bagaimana itu? Begitu juga di dalam surga itu terdapatnya satu perkataan, satu peristiwa yang dikatakan Nabi, sekiranya terlintas di hatimu menginginkan sesuatu, maka Allah Ta'ala akan menghadirkan sesuatu kepada kamu. Akan tetapi pertemuan dengan Allah adalah satu perkara yang perlu difikirkan mulai saat ini. Pertemuan pengakhiran umur kita dengan Allah adalah satu perkara yang perlu direncanakan di saat ini. Bagaimana, apakah kita semua hari ini pelajar-pelajar sekolah teknik akan bertemu dengan Allah sebagai orang-orang yang mempunyai kejayaan, ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanyakan kepada sahabatnya, wahai sahabatku, apakah di antara perkara yang engkau bawa untuk bertemu dengan Allah? Lalu kata sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak lain dan tidak bukan, aku bukan daripada kalangan orang-orang